Agak sikit je pukul tajam. Bang. Bang. Lain kali jangan hantar bini. Tahu. Sekarang saya di bini bang. Dah tahu. Saya dan abang main bini main pasal you lepas. Dia pun sendiri kesilapan dia sendiri. Bukan masa kesilapan, kesilapan pada abang sendiri. Dah tahu saya. Okey, saya. Sepatutnya abang seorang suami tak boleh naik tangan tau. Betul dek. Jahat-jahat mana kita ni lelaki. Lain kali abang hantar bini ke? Lain kali abang ada hantar bini ke? Itu saya orang tanya. Sudah apa? Tengok. Orang semua pukul ke awak. Abang main bini saja tolong. Dia suka-suka boleh angkat hantar helmet. Pukul bini tau. Tak pernah ketuk bini yang pakai helmet apa semua. Dah lah. Orang ramai dah nampak. Memang beli akan jadi kes. Dia masuk hantar helmet. Enak dah, enak pun ni. Saya main. Nanti dia punya hilang tadi. Apa yang kau nak tanya? Bang! Sudah. Orang cakap dengar sikit. Lain kali jangan hantar mini. Sudah. Mini pun orang kedai. Tempat kerja yang mari masuk hantam ke? Bang. Okey. Ini masalah apa? Abang. Saya boleh tolong kak. Saya boleh tolong. Bang, kita semua hormat sama kakak. Buat report buat undercover. Ha, undercover. Kak. Kalau apa-apa hal kakak. Terus otomatik laki akak ni kena. Saya pernah dulu dia saya reportkan saya pernah masuk hospital tapi saya itu selesai. Kakak. Sekarang ni tapi orang ramai dah nampak. Sudah dua kali. Tak sedap mata. Saya tak ada mengampunkan dia. Dia ingat Madura ke? Kak. Ni abang cakap apa tau? Lain kali apa-apa abang hantar, safety saja. Kakak pergi report. Bukan lain apa. Safety saja. Lain kali dia baru tak ada pukul. Akak kena dia hentam pakai helmet tadi. Tak semua kena pukul sama dia. Akak tahu ah. Kak, kita buat hati kak. Saya jahat juga kak, tapi bini saya tak pernah pukul. Ha. Saya terkejang. Tak. Kau mana boleh buat macam itu? Dia perempuan tau. Dah. Aku tanya kau, kalau aku pukul kau dengan lemak macam mana? Dah, boleh pergi balai ni. Tolong, Pak. Jangan, Pak. Kau macam dia perempuan tau. Baik tu, duduk kat bandar ni tu. Supaya orang tak ada pukul bini. Jahat-jahat kita orang pun. Bini tak pernah pukul tau. Dengarkan apa orang cakap. Lain kali jangan hantar mini. Dia nangin. Lebih korang lah, dia perempuan. Malam kau okey. Abang ada sembahyang atau tak? Bodoh ni orang. Siapa Hindu Muslim saja? Buat cover report kak. Tahu? Tak, saya sudah. Saya setak. Bang, abang ada sembahyang kan? Sembahyang apa sahaja ni macam bikin. Mini semua. Tadi pun sudah naik. YouTube, Facebook semua pergi tengok. Ada nombor dia. Hantar semua dah. Dalam motor beri. Baca bercok. Kalau kata tu. Awak pergi balai je tu. Tak balai kalau yang terborang ni. Maklum.